بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wahtada ahtada bihadihi Wa astanna bi sunnatihi la yawmiddin Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria ini Rabu 13 Zulqaadah 1445 bersamaan dengan 22 hari bulan 5 24 kita dapat teruskan bicara ilmu tanpa henti di mana saja berada. Jadi alhamdulillah Ana ambil kesempatan pada pagi yang ceria ini walaupun kita tidak baca tafsir seperti yang biasa tapi ana jumpa sebuah buku tajuk dia 15 faedah fi syahri zilqaadah 15 faedah dari kelebihan fadilat beramal di bulan zilqaadah jadi alhamdulillah sekarang kita berada 13 Zulkaedah. Para jemaah haji telah pun berangkat ke tanah suci. Ada yang sudah berada di Mekah, ada yang masih lagi baru ke Madinah. Dan kita doakan kepada berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semua berpeluang untuk menjejakkan kaki ke tanah haram sama ada untuk mengerjakan haji atau umrah. Ya dua yang ada ada di Mekah ni yang besarnya pakej dianya haji atau umrah. Ada juga sebahagian orang diberi rezeki dapat pergi untuk melaksanakan uh, tugas apa ni dia panggil belajar ataupun uh, tugas uh, bekerja. Kita kata masing-masing peluang yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla ambillah peluang yang ada ini Jangan lepaskan peluang Yang penting kita berada di tanah haram Berada di Al-Haramain Al-Sharifain Dua tanah haram, dua tanah suci yang mulia Yang Allah muliakan Yauma khalaq Pak Hari tak khususnya tanah haram Mekah Nabi SAW beritahu uh, Inna Allah makka Ta ta'iyawma khalaqas sama awati wal'aw. Allah Ta'ala muliakan bumi Mekah itu pada hari diciptakan langit dengan bumi. Bukan baru sehari dua. Dan apa-apa yang berlaku di tanah haram, Allah Ta'ala yang jaga. Sebagaimana Abraha tak mampu nak menghancurkan Kaabah. Siapa-siapa saja pun tidak boleh mengkhianati tanah haram yang Allah Ta'ala letakkan keamanan padanya. Kita kata Alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, kita berada di bulan Zulkaedah. Apa kefaedah ataupun uh, kelebihan yang kita dapat daripada uh, bulan yang mulia ini, insya Allah kita uh, siri ini kita ambil perbincangan tentang Zulkaedah. Yang uh, masa yang kita ada ni itulah peluang yang kita ambil. Nah, jangan tak ambil. Kalau tak ambil peluang kita rugi. Sebab ruang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita ni Ruang yang besar Iaitu peluang beribadat Peluang menambahkan uh, keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla Supaya kita boleh uh, Boleh apa ni Boleh mengambil manfaat daripadanya insya Allah. Baiklah para jemaah sekalian. Itu dia panggil kelebihan yang yang ada yang kita usahakan ini. Baik, uh, tanda. Pelajar-pelajar kita suka tanda kerana tanda itu menjadi ilmu sebagaimana kata di ahli pendidikan Al-ilmu saydun wal qaydun. Ilmu itu dianggap seperti perburuan, tulis itu tali ikatan. Ha. Ilmu sebagai perburuan, tali Tali dia hanya tulis, ha, tulis. Zaman kita ini tambah satu lagi rakaman. Nah, ha, ha, tulis dan rakam. Ha, itu dua-dua sekali lah kita ambil. Kita pakai dua-dua. Baiklah. Yang pertama, faedah yang pertama daripada bulan zulqadah, iaitu huwa ashshahrul hadi ashar bulan yang ke sebelas daripada bulan-bulan setahun Hijriah. Kenapa dinamakan bulan ini bulan Zulqaidah? Kenapa dinamakan bulan ini bulan Zulqaidah? Summiya bizalik li'annahum kanu yaquduna fi 'anil ghazwi wal gharat wal qital. Kan orang-orang Arab dulu zaman dulu-dulu pun dia menghormati. Dia menghormat pada bulan bulan haram ini dia panggil bulan haram ni bulan dihormati. Dia orang tak berperang, tak menyerang, tak berbunuh-bunuhan dan orang-orang yang sekitar tanah haram bersedia untuk berangkat mengerjakan haji ke Baitullahil Haram walaupun haji itu secara cara dia lah. Dia panggil cara jahiliah. Tak apalah jahil, cara jahiliah pun yang penting dia orang tu pergi kerja kerja haji. Ha, jadi kita yang tuan-tuan yang ada kemampuan ni jangan sekali-kali tidak berniat tidak berusaha tidak orang panggil berazam untuk menunaikan haji jangan orang jahiliah yang salah tu pun pergi haji kita orang beriman tak berniat lagi haji lah. ada orang tanya Abu Anas macam mana niat nak pergi haji tu bagaimana menunjukkan kita keazaman nak pergi haji kaifa bagaimana Nah, jawabnya zaman zaman kita ini salah satu daripada yang pertama sekali kita niat dalam hati kita ya Allah ya Tuhanku aku nak pergi haji. Nah, itu yang pertama sekali kita kena niat nak pergi haji. Jangan tak ada niat. Ni setengah orang ni niat pun tak ada. Baca mana nak bagaimana nak pergi haji? Niat pun tak. Kita kata ini ini kes yang berat. Ha? Kes beratnya bukan sakat bukan sakat Bukan saya kata tak, tak pergi Niat pun tak ada Kita kata itu masalah yang besar Yang berlaku kepada sebahagian daripada Anak-anak orang Islam hari ini ha, Jangan main Yang kedua Yang kedua Usaha kena ada Berdoa kepada Allah SWT Minta Allah al hajjah ila baytikal haram Tulis doa ni Allah marzuknal wa ahlina Hajja ila baitikal haram ajilan ghaira ajil. Ya Allah rezekikan kami dapat pergi menunaikan haji ke Baitullahil Haram ajilan segera bukan lambat-lambat. Maknanya kita nampak kesungguhan. Orang kata kata nak sengoti. Ha nampak nak sengoti. Itu di antara kelebihan yang kita kena ada. Jangan kata selu-selu ah main-main eh. Lah main -main, ya. La, jangan ada main-main. Nak biar nak sungguh. Orang ha, panggil nak sengoti kan. Yang ketiga, yang ketiga, tanda-tanda orang ni semangat nak pergi haji, dia telah mendaftar dengan tabung haji. Dia panggil daftar naik haji. Bukan pergi daftar buku tu, daftar buku kuning tu, dulu buku kuning, sekarang ni buku hijau kan. Pergi daftar tu, buka akaun RM5 pun boleh dah. Dulu kalau dulu RM2. Ha. Itu buku daftar ahli tabung haji untuk dapat bonus, dapat simpanan. Yang kita kata daftar naik haji ni Kita pergi ke pejabat tabu haji Kita kata tuan Saya nak mendaftar naik haji ha, Gitu dia punya dia punya cara Dia pergi nak daftar apa Nak daftar naik haji ha, Baru boleh Kalau setakat Duk tunggu saja kata orang nak makan buah pun kena petik ni pakar tunggu tak pakar tunggu tak buat hati panggil tiba-tiba kenapa tak panggil-panggil panggil kau daftar bila itu salah itu kesilapan yang berlaku kepada sebahagian orang dia kata dia -ada buku tak ada dah buku buat haji eh itu buku akaun uh, untuk simpanan nah, jangan jangan salah faham jadi ya uh, tiga ni ada niat memang nak pergi duk cerita kau orang pun nak pergi Kemudian kita cerita mengadu pada Allah SWT Allah marzukni ziarat apa ni Allah marzukni al hajjah ila bitikal haram Yang ketiga sudah ada pendaftaran dengan tabu haji ha. Ni tahun ni anak tengok Allahu Akbar Ramai anak-anak muda yang dipilih Ramai anak-anak muda yang dipilih Ada yang pergi tiga beradik Ada yang pergi empat beranak pun ada Ada yang pergi berdua orang It, masalah pilihan kita tak tak pertikai sebab dia orang yang ikut siapa daftar awal dia dapat ha, tapi kalau nak tengok dari sudut sensitivity dah dari sudut keadaan orang tua lah patut diangkat dulu sebelum dia tua Sebelum dia tak rarak tapi itu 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 apa ni cara mereka masing-masing ada cara dan ada pendirian biar tak apa kita kerja orang jangan kacau ha. yang pertamanya orang jahiliah pun namakan nama dia Zulqa'dah sebab orang duduk tak berperang. Nah, itu nama. Yang kedua, Syahrul Zulqa'dah min al-ashhuril hurum al-hurum al-arba'ah. Bulan Zulqa'dah ini iaitu bulan-bulan haram yang empat. Ha, nah, bulan haram ni ada empat. Allah Taala sebut sendiri dalam Al-Quranul al Karim, A'udzubillahi rajim إن عدة الشهور عند الله إثنى عشر شهرا إثنى عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم منها أربعة حرم Sesungguhnya bulan-bulan yang disi Allah Azza wa Jalla bulan-bulan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla isna asyara ada dua belah bulan yang tak mungkin kita ubah jadi tiga belas atau kita kurang jadi sebelas la sudah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla isna asyara syahra dua belas bulan yang tidak kurang nah jadi tak kemudian apa dia uh, Minha arba'atun hurum Daripada dua belas itu ada empat bulan haram ha, nah, Ingat ni ada empat bulan haram uh, surah tanda surah at-taubah ayat 36 surah at-taubah ayat 36 kemudian ayat ini ditafsirkan oleh hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis ini dalam bukhari dan muslim Inna zaman qad istadar kahayatihi yawma khalaqas samawati wal ardh. Masa ini telah berpusing, kemudian ditukar-tukar di main-main dengan kaum dari popok jahiliah, tapi sekarang telah balik kepada paksi asal, maknanya mengikut tertib yang telah disusun oleh Allah Azza wa Jalla. As-sanatu isna asyara syahra. Nabi SAW Bagi tahu bulan ayat itu ada dua belah bulan. Minha arba'atun hurum. Maka dia ada daripada 12 bulan tu 4 bulan haram Dia panggil bulan haram Salah satu mutawaliat 3 bulan ini bers, Orang panggil berturutan Zulqa'dah kita sekarang Sebab itulah Ana sebut Dia kata pelik lah abu anak, dia sebut Zulqa'dah Orang lain suka tulis Zulqa'dah lah Zul tu Zul ni Kita sebut mengikut bunyi dia Sebutan dia Zulqa'dah Maknanya Qa'dah anil qital bulan Zulqaadah Yang kedua bulan haram yang kedua Zulhijjah sebab apa Zulhijjah bulan orang kerja haji Yang ketiga kenapa apa nama dia Al apa ni Muharram bulan haram ha, jadi Allah Taala sebut eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam Allah Taala sebut empat bulan Nabi perincikan tiga bulan berturut-turut Zulqaadah Zulhijjah Muharram sebab apa tiga bulan ni tiga bulan ni bulan orang pergi haji jadi oh, orang dulu keluar haji lama tuan-tuan dari Syam nak menuju ke Mekah sebulan perjalanan. Ingat tak Nabi kita pergi Israq Merah satu satu malam Tiba-tiba Nabi cerita dia pergi Israq Merah, balik satu malam Terkejut geng-geng jahiliah Mekah Ya biar betul Muhammad Kau ni cakap apa ni Pergi satu malam balik satu malam Kan pelik Jadi itu dia panggil manusia pelik Manusia pelik Bila bila-bila keluar daripada adat biasa yang dibuat oleh jahiliah. Ha jadi kita itu dipanggil manusia pelet apabila melanggari adat kebiasaan orang pada zaman jahiliah. Janganlah Baik. Uh, uh, kemudian uh, satu lagi bulan di tengah-tengah tahun, bulan Rajab. Warajabun syahrul mudar Al-Ladhi baina jumada wa syaban Nabi kata satu lagi boleh haram, boleh rajab Yang telah dibesarkan oleh kabilah mudar Yang terletak di antara jumada al-thaniyah dengan ramadhan ha, Dengan maaf, dengan syaban Jadi jumada al-thaniyah, rajab, syaban Jadi Nabi namakan tempat itu supaya tidak timbul sebarang kekeliruan Apa hikmat? Ha, timbul lagi hikmat Kenapa tiga bulan berturut-turut putus putus daripada Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Aula, Jumadil Thani, baru bagi Rajab, please. Ha, sebabnya hikmah, tuan-tuan tanda, hikmah kenapa putus? Sebab Allah SWT nak beri peluang, nak beri ruang kepada tanah haram supaya tidak sunyi, tidak sunyi. Tanah haram itu ada je orang pergi. Jadi biasanya orang Arab ni bila mari bulan besar, bulan agung, ramai orang pergi ha, Ramai orang pergi pula Jadi satu Dan bila masuk ke dalam boleh haram mana Dia tak boleh berperang Bila tak boleh berperang Ada keamanan Bila ada keamanan Orang berani untuk berangkat ke Mekah Sebab perjalanan itu aman Kita kata Alhamdulillah Zaman kita hari ini Zaman aman Perjalanannya aman Keadaannya aman Alhamdulillah dengan perjalanan pula yang mudah melalui kapal terbang kita kata sangatlah mudah, sangatlah senang zaman kita hari ini para jemaah sekalian uh, jadi syukur banyak-banyak yang tak dapat pergi haji kita doakan pergi umrah. Nah, di hadis ini rawahu al-Bukhari wa Muslim. Faedah yang ketiga Faedah yang ketiga Al-Fa'idatul Salisatu Faedah yang ketiga Hadihil ashhurul Hurum nah, Jadi kita, kita faham tadi kan Kenapa putus Zulqadah Zulhijjah Muharram Itu untuk orang pergi haji Kemudian satu lagi bulan Tengah-tengah tahun Rajab Bulan yang ketujuh Tengah-tengah Allah SWT Nak supaya Peluang sekali lagi Tak sunyi Kaabah ini Bila Apabila ada orang pergi Pergi mana? Pergi Apa ni Mengerjakan umrah Kita kata Alhamdulillah Alhamdulillah Baik Uh, kita pindah ke yang ketiga. Al faidatus salisatu. Faedah uh, apa ni yang ketiga dari buku ini Hadhil Ashurul Hurum bulan haram ini Ashurun Azimatun Inda Allah bulan yang punya kedudukan yang tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla Yahrumu Fiha Zulmun Nafsi jangan zalim diri sendiri apa dia maksud zalim diri sendiri? Iaitu jangan melakukan maksiat. Jangan langgar undang-undang Allah Azza wa Jalla. Hari ini manusia ni tak erti bahasa. Puak-puak jahiliah dulu, jahiliah dulu dia menghormati menghormati tanah haram. Bila mari musim tanah musim apa ni? Bulan haram biasanya dia tak buat benda-benda yang karut-marut. Ha dia tak dia tak bunuh orang dia tak kena dia jadi mana terkawalah sikit. Ha, maksiat yang bersofsalah bagi dia ada di setengah tu tak maksiat macam binua bagi dia bukan maksiat. Tapi zaman kita hari ni masya-Allah tabarakallah. Manusia tak takut ke Tuhan, manusia tak malu ke orang. Semua tempat buat maksiat. Kan eh? semua tempat buat maksiat. Ada maksiat di padang. Ada maksiat di di, di hotel. Sekarang ni dia jumpa satu tempat baru pula Maksiat atas KTM kereta, kereta api pula dah Subhanallah Kita kata manusia ni cari penyakit sungguh lah Orang gunakan kenderaan ini untuk pergi sana sini Untuk mencari rezeki Ziarah menziarahi Pergi menuntut ilmu Pergi berniaga Engkau pergi buat menari atas tu pula Kita kata Nas'alullah al-afwa wal-afiyah Kita minta Allah Ta'ala selamatkan umat ini Daripada dibinasakan Daripada di di apa ni dibuat sebagaimana berlakunya kepada umat yang dahulu apabila mereka derhaka kepada Allah azza wajalla bila mereka derhak derhaka kepada Allah azza wajalla bila mereka derhaka kepada Allah azza wajalla maka pada ketika itu berlakunya uh, bencana dan segala perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan ke atas mereka. Ha, ingat pada jemaah sekalian. Ini ini dia panggil betapa bahayanya maksiat. Maka dalam dalam ayat yang saya baca tadi, tentu ingat. Dalam ayat yang kita baca tadi, zalim pada diri sendiri apabila orang tu buat maksiat. Ha, dia panggil zalimul nafsi Zalim pada diri sendiri ni Apabila orang tu buat maksiat Maka dianggap menzalimi diri Kenapa? Kenapa buat maksiat dikira zalim diri? Kenapa? Sebab bila buat maksiat Dia akan mengundang kemurkaan Allah Azza wa Dia akan mengundang kemurkaan Allah Azza wa Maka bila mengundang kemurkaan Allah Allah Ta'ala murka Bila murka kata siapa? Kata mu Kata diri kita Orang ni akan diazab, akan diseksa Akan dihumban ke dalam raka wal i'azubillah. Maka itu namanya Zalimun linafsi nah, ha, Jadi bila maksiat pada Allah Zalim diri Wa zulmul ibad Ba'duha min ba'din Zalim manusia Sama-sama manusia Nginginak pada orang ha, Itu kau zalim Termasuk zalim pada hayawan Sekarang ni orang ambil hayawan Buat main-main Dia panggil buat target Letak monyet atas ni Dia panah Itu semua kezaliman ha, Jangan duduk main jadi eh, jangan kita buat zalim Zalim apa saja Zalim pada diri sendiri dengan buat maksiat Zalim pada orang lain dengan kita buat melakukan Perzaliman, penindasan dan sebagainya Zalim pada hayawan Apa saja benda zalim Maka itu dilarang hmm. Zalim buat maksiat ni dilarang semua tempat Zalim maksiat ni dilarang semua tempat Tak kira lah bulan haram ke bulan tak haram Tetapi Err uh, pada bulan haram akadu tahriman fiha. Maksudnya kezaliman pengharamannya itu lagi dahsyat pada bulan haram. Li'i'zamiha wa shiddati hurmatiha indallah Allah. <tellan> Kerana Allah Taala letakkan kedudukan yang besar di sisi Allah Azza wa Jalla tiba-tiba engkau tak hormat, engkau tak muliakan, engkau macam-macam ah, Allah Taala akan murka kepada orang-orang yang melakukan perbuatan-perbuatan keji dan mungkar pada bulan yang mulia ini. Nasallallahu al-afwa wal afiyah. Kata Syekh Qatadah rahimahullah, tanda seorang ulama tafsir. Qatadah ketika menafsirkan ayat ini, ayat fala tazlimu fihi anfusakum, kamu jangan lakukan kezaliman pada diri kamu. Qala Qatadah inna zulma fil Ashuril hurmi a'zamu khati'ah. Melakukan kezaliman pada bulan-bulan haram ini lebih besar kesalahannya. Wa wizran lebih besar dosanya Minaz zulmi fi masiwaha Daripada melakukan kezaliman Dalam beberapa kategori tadi yang telah saya sebut Zalim diri, zalim pada makhluk lain Sebab apa? Allah Ta'ala telah apa ni letak khas ayat dalam ayat ini arbaatun hurum fala tazlimu fihi nafsakum bulan haram ini, jangan kamu zalimi diri kamu Maknanya sudah tentu ada darjah, ada tingkatan, ada kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla yang tak mungkin kita pandang remeh ataupun ambil lekeh kata orang, jangan sekali-kali. Jangan remeh kan? Jangan lekeh kan sebab itu satu perbuatan yang cukup berbahaya. Baik, yang keempat dan ah, kita ada lima 15 faedah. Kita ambil berapa takat online yang sempat. Tak sempat kita sambung insya-Allah. Yang keempat <tell> kan al-arabu fil jahiliyati yu'azzimuna al-balad al-haram wal ashur wal ashur al-hurum ta'ziman shadidan. Orang jahiliyah walaupun dia kafir tapi adat dia, budaya dia menghormati, membesarkan tanah haram dan bulan haram sebagai pembesaran yang cukup sangat tinggi. Di antara tanda-tanda mereka besar ke haram itu annahum la yurawwi'una fiha nafsan. Bila mari bulan haram dia tidak menakut-nakutkan orang, masih nak ugu orang ke nak pukul orang ke nak sepak orang ke nak terajar orang ke nak nak orang ke. Ha, itu dia panggil tidak dibenarkan. Jangan duduk nakut. Habis uh, wala yatlubu nafiha daman aw dia tak akan nak tumpah ke darah orang atau nak balas dendam tak ada ha, jadi uh, bila dia tengok orang ni penjinayahnya bunuh ayah dia dulu nah ataupun dia bunuh keluarga dia fala dia tak akan ambil tindakan masa tu sabar sabar abi ya boleh harad tenang lalu ha, juga. Maknanya ada kekebalannya pada boleh haram itu. Tetapi sekiranya, sekiranya terpaksa juga kena ambil tindakan sebab orang ini jahat. Macam nak buat? Dia akan halau keluar daripada tanah haram. Paling kurangnya halau keluar daripada tanah haram. Ha, tapi kalau bukan kalau boleh bukan musib, bukan boleh haram, dia akan etek uh, attack kawan ni supaya keluar. Contohnya bila dia nak nak buat apa-apa pembunuhan ke di Mekah, Nah, dia takut uh, tak hormat tanah haram, dia akan tekan kamu itu tarik sampai keluar ke tanah im. Sebab tanah im itu tanah halal, dia bunuh di sana. Itu cerita dia. Yang kelima tandanya pula jemaah. Yang kelima wajib alal muslim kalau orang kafir pun menghormati. Nah, sekarang ni tak ada benda. Dulu orang bandel jahiliah zaman jahiliah dengan zaman kita ni mana lebih teruk? Kita kata ada teruk dia, ada teruk kita. Maknanya ada yang dahsyat zaman dia, ada yang dahsyat zaman kita. Tak sama. Tak boleh nak ambil kotoran, tak boleh nak pukul borong, tak boleh. Oh, kita kata dia teruk. Kita teruk. Katanya dua-dua ni yang melakukan maksiat dua-duanya teruk. Cuba tuan-tuan banding, banding. Jahiliah dulu yang dia bunuh siapa? Anak laki, anak perempuan. Nah, yang dia tak suka anak perempuan, dia pergi Orang panggil tanam hidup-hidup Jahiliah zaman dah ni Dia campur semua Yang laki-laki Yang perempuan Yang apa ni Kalau lah budak tu khunsa pun Dia campur semua sekali ha, Mana boleh tahan juga teruknya dah ha, Itu dia panggil nak, Kalau nak banding lah Nak banding uh, zaman tu ha, Zaman-zaman dulu uh, Mari harta pusaka Diketepikan harta pusaka Tak tak diberi kepada kepada anak-anak perempuan tak dapat harta pusaka Laki-laki yang kanak-kanak tak dapat pusaka sebab dia kata tak bawa bedang Belum lagi ada bawa belum bawa senjata Maknanya bui, bui harta ke budak ni membazir je ah, Tapi zaman jahiliah zaman kita ini Dia main melalui undang-undang uh, ke melalui tukar nama senyak-senyak ke melalui apa ke anak si mati laki-laki ke perempuan ke kanak-kanak ke dewasa ke habis bang belakang hmm. ish banyak juga kalau nak banding nanti kita buat tarikh lain lah nanti anda cuba cari masa insyaAllah saya baca sebuah buku Masailul Jahiliyah beberapa perkara amalan jahiliyah yang diulang tayang di zaman sekarang ini ini bahaya Oh dia kata nak menjahiliahkan orang. Sekarang ni masyarakat kita ni susahlah. Bila kita sebut tentang jahiliah, oh dia kata ustaz ni nak menjahiliahkan orang. Kita bukan nak jahiliahkan orang. Kita nak kita ni beramal di atas dasar yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jauhkan diri daripada amalan jahiliah, itu sebabnya kita nak tunjukkan. Bila kita, bila ada ustaz cerita, ah ini tak boleh buat ini bidah. Ah. Sebab Nabi larang, Nabi tak buat Oh dia kata ustaz ni nak membidaahkan orang Subhanallah Bila ada ustaz yang cerita Tuan-tuan dan puan-puan Kita cubalah uh, Beramal dengan hadis-hadis yang sahih nah, Hadis ni palsu contohnya Maudu Ataupun hadis ni tidak sahih Uff. Dia punya celek mata Macam dia ni pejuang sunnah besar Ustaz ni suka mengdo'ihkan hadis suka meng, meng apa ni memalsukan hadis suka kita bukan pakar hadis hanya tolong baca sebahag pandangan sebahag ulama mengatakan hadis ini maudhu mana palsu hadis ini la asalahu tidak ada asal hadis ini daif eh. dah hadis dhaif tak boleh ke kita kata memang ada ulama menyatakan boleh beramal dengan hadis dhaif dengan dawabit dengan syarat-syarat dia dengan SOP dia bukannya begitu kita pun tahu nak beramal dengan hadis dhaif tu ada syarat dia ada dawabit bukan tolak mentah-mentah. Ha. Bila kita kata hadis ni perlu disemak untuk cari kesahihan, milah kerja dia, tak ada kerja lain nak tunjuk pandai hadis, nak tunjuk. Jadi semua benda yang orang, orang, nasihat tak jadi. Ha, itulah kita ingat dalam al-Quran Allah Taala sebut uh, Allah Taala sebut apa ni? Sebut dalam dalam uh, dalam al-Quran tentang sifat mereka yas yahsabuna kulla sayhatin alaihim semua apa-apa ayat yang turun itu dikira mengetek meng, dia kritik dia kita kata jangan tuan-tuan mari kita sifat sifat ber, menutup ilmu mencari kalau ada kelemahan tak betul tak tepat kita perbetulkan kita perbaiki kan ha, jadi ini sifat manusia kita sebagai seorang pendakwah ada kalanya bila kita komen spontan Ada tak tepat, ada kurang tepat Jadi kita kita cari yang tepat Jadi itulah adab yang kita belajar Alhamdulillah setiap pagi Jumaat Ada sebuah buku yang saya baca Nama dia Islam adalah cara hidup Menarik tuan-tuan buku ni Bukan saya uh, Apa ni Apa ni Bukan saya nak kempen sebab buku yang saya usahakan Tapi memang tajuk yang menarik Di antara tajuk kita ni bagaimana nak menangani masalah khira, bagaimana nak nak memahami, bagaimana nak beradab, itu yang penting, itu yang penting dari kita. Baiklah. Tulis al-faidatul khamisatu, faedah yang kelima daripada daripada bulan Zulqa'dah ni wajib alal muslim wajib ke atas orang muslim ta'zim al ashurul hurum menghormati membesarkan bulan-bulan haram ini dengan cara mana kita besar buat sepanduk buat banner tulis dak selamat datang bulan Zulkaedah selamat datang bulan haram no bukan itu cara dia bil hududillahi taala dengan kita beriltizam komitmen kata orang uh, beraman jaga batasan yang telah disebut oleh Allah azza wajalla hududullah jaga Tuhan kata halal sakat ni lepas pada ni haram jangan pergi jangan lantak jangan langgar jangan langkah daripada daripada mana daripada tempat yang telah dibataskan oleh Allah Azza wa Jalla wa iqamati faraidi jaga solat fardu tuan-tuan dan puan-puan jaga solat fardu lebih-lebih lagi bagi kaum muslimin saya menyeru menjemput mengajak tuan-tuan pergi ke mana pergi solat berjamaah di masjid yang berdekatan Ha, tak apalah kita tak boleh pergi solat di solat Jumaat ah mana solat Jumaat ah di Masjid Haram pun dah kita tak ada masa insyaallah kita akan solat Jumaat ah di mana di masjid yang berdekatan biiznillah azza ya wajalla tajuk kuliah maghrib kita malam ni biiznillah tuan-tuan tanda tajuk ini menarik tajuk dia orang yang tak pergi haji nak buat apa ha, bagi orang yang tidak dapat mengerjakan haji apa keamalan yang patut kita buat pada hari-hari haji itu Haa ah, ada Masuk Zulhijjah Apa yang kita nak buat InsyaAllah Tajuk menarik Pada Doakan Apa ni Kesihatan dan keselamatan Tajuk kuliah maghrib kita malam ni Orang yang tak pergi haji nak buat apa Haa nah, nah, nah. bagi orang tak tak dapat pergi haji. Jadi kita senaraikan perkara-perkara amalan-amalan yang yang apa ni yang patut kita buat biiznillahi azza wajalla. Baiklah uh, yang ketiga tanda yang ketiga wa ada al nawafil perbanyakkan solat-solat sunat amalan sunat perbanyakkan amalan sunat uh, semalam admin kita bawa video yang membezakan kita ahli ibadat ini iaitu amalan sunat jadi ada orang tanya minta penjelasan apa apa maksud dia maksud dia nya orang yang tak buat solat fardu Orang yang tak buat amalan fardu itu berdosa. Minal kabai ya dosa besar. Orang yang tak buat perkara sunat, kita tak boleh kata dia ni buat dosa. Tak boleh nak cok atas dai dia dia ni ahli neraka, tidak. Sebab ulama-ulama telah telah pun mendefinisikan uh, apa dia ni amalan sunat itu buat dapat pahala, tak dapat tak berdosa. Okay. Saya tambah dari sudut motivasi, ha tuan, -tuan tanda Uh, definisi uh, amalan sunat dari sudut motivasi motivasi keimanan kepada Allah taala apa dia amalan sunat buat dapat pahala ha cuba sambung tak buat rugi pahala ah ha, bau oh kita rasa biar kita sendiri terasa eh ruginya eh uh, orang panggil apa ni silap ni terlepas tadi solat sunat terlepas puasa sunat terlepas kita nak sampai jiwa kita rasa bersalah dengan Allah azza wajalla dia bukan bersalah sebab dia tak berdosa kerana sunat tapi jiwa kita didik jiwa kita didik nafsu kita didik didik perasaan kita biar kita rasa satu kesalahan aku terlepas solat, solat sunat terlepas amalan sunat barulah kita rasa ada orang panggil ada sesuatu dalam jiwa kita insyaallah. Allah. jadi jaga yang hudud halal haram tunaikan solat fardu dengan sempurna dan solatkan sunat perbanyakkan solat sunat dan melakukan ketaatan-ketaatan yang banyak di antara ketaatan-ketaatan yang kita pandang remeh pada saat kita ini birrul walidain hormat jaga dua ibu bapa. Ana selalu ulang kata-kata motivasi ini. Tuan-tuan dan puan-puan, selagi bapak masih hidup, kita dianggap kanak-kanak. Selagi mak ayah masih hidup, kita dianggap macam kanak-kanak. Tak usah berasa awak besar, awak datuk, awak seri, awak prof, awak sir, awak apa pun. Selagi mak kita ada, hmm, dia akan, kita ni anak dia. Ha, ah, anak dia. Dia dia dianggap kita ni budak-budak, dia boleh suruh, dia boleh marah, dia boleh nasihat, dia boleh tegur. Jangan duk kata, oh ah, lah. Oh ah, lah, mak ni tak kenal kan. No, kita ni taraf besar. Ah, jangan. Kita ni taraf besar dengan orang lain. Awak bos di pejabat, tapi kita dengan mak. Selagi dia hidup, selagi itulah kita dianggap kanak-kanak. Selagi dia hidup, kalau dia sihat, Alhamdulillah, kita boleh tumpang dia. Nah, sekali-sekala mak, lamanya tak makan nasi, lemak, nasi dagang, nasi kampik, orang mak buat tau. Oh, suka ke tua tu. Anak nak balik tu no, daripada bandar besar sebab nak makan nasi dagang orang mak buat. Tiga hari, tiga malam duk cerita kawan-kawan kat kampung. Tau. Suka. Tapi kalau mak sakit, bapak sakit, hadihi sa'atul ikhtibar, inilah waktu Allah uji kita. Inilah waktu Allah nak tengok kerajaan kita. Inilah waktu Allah nak tengok siapa kita di sisi ibu bapa. Bagi anak-anak yang sanggup berkhidmat. Ada yang berhenti kerja. Ada yang ambil pencen awal. Ada yang minta tukar balik ke kampung walaupun jawatannya rendah. Semata-mata nak jaga mak. Semata-mata nak jaga ayah. Semata-mata nak berul walidain. Kita kata barakallahu fikum wahaniin lakum Allah taala telah berkat hidup awak. Allah taala kita ucap tahniahlah kepada sahabat-sahabat yang bersedia untuk berkhidmat kepada ibu bapa yang masih hidup. Masya-Allah tabarakallah. Hafizakumullah minkul su'i wa makruh. Allah taala ta jaga kamu semua daripada sebarang kesusahan di dunia dan Allah taala amankan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sabar, jangan tak sabar. Ada orang mari menangis. Sedih ustaz. Kenapa sedih? Saya tak pergi masjid Les Duk jaga suami Tak apalah Allah Ta'ala beri pahala ikut lorong ini Suami pun dia kata Ustaz saya pergi masjid Solat jemaah je Balik dengan kuliah di mana? Di rumah Buka online dengan ustaz mengajar Tak boleh dah nak ikut-ikut ustaz macam zaman dulu Kenapa? Jaga isteri Sakit Jaga mak Ada sahabat kita duduk mengatur kuliah orang Sekarang ni dia sembunyi Sunyi Kenapa? Saya tak sempat dah sebab saya jaga mak. Kita kata barakallah fikum, Allah Taala lah berkat. Kita orang selagi ibu bapa masih hidup, itulah ruang Allah Taala nak uji kita. Itulah ruang Allah Taala nak naikkan darjat kita ya rabbal alamin ya arhamar rahim. Ini jangan cuba nampak bila kata ibadat tu nampak pergi solat je pergi apa ni tak cukup dengan solat di kampung pergi solat di masjid aqsa tak? ada orang pergi tidur di masjid di surau tapi orang yang patut kita beri perhatian Orang yang patut kita utamakan Kadang-kadang kita lupa kita abai Iaitulah ibu bapa kita Kaum keluarga kita Jiran tetangga kita Dan sahabat-sahabat handai kita Marilah kita doakan kepada mereka yang sakit yang uzur ispi wa anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqama ya allah berikanlah kesembuhan kepada kami kepada keluarga kami, sahabat-sahabat kami yang diuji dengan kesakitan supaya mereka dapat teruskan kehidupan dengan senang, dapat beribadat dengan baik, dapat mengikuti kelas pengajian bersolat berjamaah dengan sempurna, dapat mengikuti kelas pengajian dengan baik dan dapat ber, apa ni berjuang untuk menegakkan Islam, menyebarkan sunnah ini dengan aman dengan baik. Amin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya mujibassailin. Maka Uh, itulah di antara kelebihan yang Allah Taala beri. Jadi pada ashurul hurum ini kita cuba senaraikan perkara-perkara yang baik yang kita nak buat. Insya-Allah ada pun amalan khusus nanti tentang Zul Zulhijah kita akan cerita nanti apabila masuknya bulan Zulhijjah biiznillahizza wajalla. Yang keenam tulis yang keenam Zulqa'idah min ashuril Ash Hajj Ah, ini termasuk salah satu daripada bulan haji. Eh, tadi saya baca ayat tadi Bulan haram Bulan haram bermula Zulqaeda Zulhijjah Muharram Rajab Satu lagi dia panggil bulan haji Al-Hajju Ashurum Ma'lumat Surah Al-Baqarah 197 Allah Ta'ala sebut haji itu Bulan-bulan bu, yang ter, yang termaklum Apa dia? Kata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma Dia tafsir ayat ini Asyurul Hajj Syawal bermula satu Syawal hari raya Zulqa'dah bola kita lah ni wa ashrum min Zulhijjah 10 awal Zulhijjah apa dia maksud? Maksud dia apa tu Abu Anas? Maksud dia nya bulan haji itu iaitu orang waktu kita boleh berniat haji. Waktu kita boleh berniat haji. Ha, boleh niat haji Iaitulah bermula pada Pada bila Pada satu syawal Maknanya kalau kita pergi muka satu syawal Boleh dah kita pakai ihram Niat lebih kehajan Aku mengerjakan haji Ya Allah Hai? Berapa lama awak nak pakai ihram Pakailah Syawal sebulan Zul kaidah dua bulan Sepuluh zul hijah Maknanya dua bulan sepuluh hari sebab pada hari 10 Zulhijjah itu hari raya Kita boleh melontar Jamratul Aqabah akbar Kita bercukur Kita ambil unta ke kambing Kita sembelih Al-Hadiu Kalau tak sembelih pun tak apa Sebab awal haji ifrat kan Tapi amalan Salah satu daripada amalannya Iaitulah sembelih korban Tahlut Boleh buka ihram Dua bulan Hai. Baik itu yang pertama sekali Yang awal sekali apa dia yang pertama sekali kita boleh buka <coughs> kita boleh niat haji satu syawal last kali bila sebelum subuh 10 Zulhijah ha. contohnya kita sampai di Arafah uh, subuh pukul 5 andai katalah uh, 5 lima ke kita sampai jam 5 sebelum subuh kita pun niat haji masuk Arafah sempat lagi haji tetapi kalau awak niat haji Awak sampai Arapah pagi Lepas subuh hari hari raya No Lupuk dah haji Itu maksudnya Ashurul hajj Bulan-bulan haji itu duduk di mana? Duduk di sana Duduk di di, di Arapah Ya maaf Duduk di 10 hari Zulhijjah, Hijjah itu tarawah Jadi bulan haji nama dia Syawal full sebulan Zulqaedah, sebulan Dan Syawal Zul Hijjah hanya sampai subuh pagi itu saja ha. Selepas daripada subuh baru nak niat haji Atau selepas subuh baru nak masuk Arafah Para jemaah sekalian pada waktu itu Tamaklah waktu haji Tamaklah waktu niat haji Tamaklah waktu menyempurnakan haji Maka awak hmm, Sampai di Arafah kan dah salat subuh Ya Allah ya Tuhanku terlepas dah lah jadi awak ambil balik Mekah pergi tawaf Um, tawaf dan sa'i Dengan umrah Selesailah buka ihram Haji Mari tahun depan lah pula Kalau ada duit Itu dia panggil imam uh, Orang yang terlupuk Ibadat haji Orang yang terlepas Ibadat haji Maka dia mari pada saat itu insya Allah. Dan uh, yang ketujuh Tulis Yang ketujuh Sunat Mengerjakan umrah Bagi orang yang mampu Pada bulan Zulqadah i'tidaan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kerana mengikut jejak langkah Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam. Ah, berapa kali Nabi umrah? Tanda tuan-tuan, ini soalan. Berapa kali Nabi umrah? Ah. Ha. Dan pada bulan apa Nabi umrah? Dan di manakah Nabi berniat umrah? Tanda tiga soalan saya hari ini. Uh, tiga soalan ni apa dia? Berapa kali Nabi Umrah? Sepanjang Nabi selepas hijrah. Yang belum hijrah, saya tak nak jawab. Ha, sebab kita tak tahu. Nabi kan di Mekah. Umrah dia Mekah, dia nak umrah berapa kali, tak ada siapa, tak ada siapa rekod. Tapi ba'dal hijrah, setelah Nabi kita berhijrah ke Madinah, Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ke Madinah, berapa kali Nabi kita datang, bila ke tarikh, Selesai tak selesai umrah dia? InsyaAllah InsyaAllah kata insyaAllah Muslimi dan muslimat kita kata insyaAllah Kita akan sambung perbincangan kita ini Dalam siri yang akan datang Tanda Siri yang akan datang Tajuk dia Kelebihan sejarah umrah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan kelebihan umrah pada bulan Zulqadah Dan beberapa lagi lah InsyaAllah dalam risalah yang saya pegang ini ada 15 uh, 15 uh, faedah, hari ni kita telah khatam 6 faedah yang ketujuh, 8 sampai 15 biiznillah wajalla kita sambung besok pagi uh, di sini, saya masih lagi di sini, insyaAllah uh, dan uh, kuliah maghrib kita malam ni, insyaAllah tajuk menarik, orang yang tak pergi haji, apa yang kita nak buat Ha. orang tak pergi haji, orang Kelantan kata orang tak pergi haji, ambo nak buat gapo? <laughs> Sedap tajuk dia dah. Orang tak pergi haji, ambo boleh buat gapo? Supaya kita meraih pahala macam orang pergi haji. Tak sama. Pahala tak sama macam tuan-tuan dan puan-puan duk baca tiga kul. Oh, ada kan dalam hadis baca tiga kali keluar Allah kita boleh pahala macam sekali khatam Quran tapi tak khatamlah Quran ni ada orang tak betul jalan ni dia baca tiga kali dia tulis kat sebut dia alhamdulillah dah khatam dua kali Quran hari ni terkejut dia Eh, awak ni dah tarah Imam Syafi'i ni Imam Syafi'i ni boleh khatam Quran dua kali sehari bulan Ramadan awak ni tarah Syafi'i ha dia kata sebab apa sebab dia kata dia baca Quran dia baca Al-Quran Allah enam kali subhanallah ha, jadi kita kata para jemaah sekalian tuan-tuan dan puan-puan uh, pahala cuma daripada kita tak dapat pahala kita raih pahala Biiznillah yang anzal majalah Tajuk kita Orang tak pergi haji nak buat apa Malam ni kuliah maghrib Jadi Kita break setakat tu dulu Mudah-mudahan ada dan Di mana saja ada ruang Di mana ada peluang InsyaAllah Abu Anah akan sentiasa bersama Dengan tuan-tuan dan puan-puan Maghrib ataupun uh, subuh Kita cuba dan, Tapi kalau di Mekah boleh kena berbeza Waktu jarak-jarak sangat Kuliah subuh pukul 6.30 6.30 di Mekah 1.30 bang tak tidur saya kita kuliah maghrib pukul 2 tengah hari pukul 7 petang kan 7 petang 7 malam jadi kita tengoklah kesesuaian tuan-tuan carilah waktu-waktunya sesuai dengan kita Kalau saya lahir daripada Mekah dari Mekah sekarang ni bukan di Mekah ni masih di Malaysia ni ada urusan di sini kita cuba manfaatkan waktu sekian subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh